Aduh, sorry durhaka sedelat. Mana ini? Iya. Tepuk tangannya mana? Ya priben. Para ibu-ibu. Emang iya. Butuh-butuh masih ganjeng kayak iya. Ini tepuk tangannya. Udah kayak gitu. Oke. Ya, siap maju. Awas ya. Ini ke jalan raya saja, nanti ke Ustaz Tahab masuk, enggak usah ke kawan. Alon-alonan bae ya. Tua kabeh. Semangat iya. Yeah. Yeah. Yeah.
Sepatunya merek 08. Ini sing loreng-loreng, ini sing pink hijau. Kali rapian lu. Wis, Pak, siap makan. Oke, ya. Siap. Nak, ini. 2, 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100. 101. 102. 103. 104. 105. 106. 107. 108. 109. 110. 111. 112. 113. 114. 115. 116. 117. 118. 119. 120. 121. 122. 123. 124. 125